Hai guys, Assalamualaikum. Hari ni Tasya masak kek Milo 3 bahan dan ini adalah bahan-bahannya. Masukkan 4 biji telur, 2 sudu besar susu pekat manis dan kacau sehingga sedikit kembang. Masukkan 2 cawan Milo dan pukul sehingga sebati. Oleskan loyang dengan sedikit margarin dan tuang adunan kita. Panaskan kukusan dan kukus kek ni selama 30 ke 45 minit. Dan penutup dia Tasya balut dengan kain batik supaya kita tak nak wap-wap dia akan menitis di atas kek. Okey, dah siap kek kita. Bila kita cucuk dah kering bermakna dah masak lah. Okey, untuk topping dia Tasya gunakan Milo, susu, sedikit margarin dan juga air panas dan kacau-kacau sehingga sebati. Agak-agak dah dikat tu dah okey lah. Okey, kek ni agak mampat sedikit. Mungkin tekstur dia macam tu sebab Tasya tengok review pun banyak yang cakap kek ni memang tekstur dia macam tu. Jadi Tasya tak keluarkan daripada acuan. Tasya terus curahkan kita punya topping. Tapi rasa dia sedap. Untuk extra topping Tasya taruh sos coklat tipot dan juga sos caramel tipot. Dah siap kek Milo 3 bahan. Selamat mencuba. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe.